Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ini kita masuk chapter 3, method of Laplace Transform. Okay, sebelum ni kita dah belajar dah, bila kita nak selesaikan differential equation, kita dah belajar menggunakan undetermined coefficient method dan juga variation of parameter. Dan sekarang cara ketiga adalah menggunakan Laplace Transform. Okay. Okay, so the objective untuk pembelajaran untuk chapter 3 ni dalam Laplace Transform. Okay, first of all, kita nak menggunakan Laplace Transform untuk kita nak dapatkan to determine the Laplace Transform untuk standard function dan juga special function, contoh seperti step, delta and periodic function. Function-function ni, yang special function ni terutamanya akan digunakan, akan you all jumpalah semasa year 2, year 3, year 4 nanti. Okay. Keduanya, objektif kedua adalah untuk menggunakan properties di dalam Laplace Transform dan juga di dalam inverse Laplace Transform pada masa yang sesuai. Okay, objektif yang ketiga pula adalah untuk belajar inverse Laplace Transform dengan menggunakan Laplace table, partial fractions, completing of squares dan juga convolution theorem. Tapi untuk minggu pertama, kita akan belajar Laplace Transform dululah. Inverse Laplace Transform kita akan belajar in the next lecture. Okay. Objektif yang seterusnya pula adalah untuk menggunakan method Laplace Transform ni untuk kita solve initial value problem dan juga boundary value problem untuk linear, first dan juga second order differential equation dengan menggunakan constant yang ada constant coefficients. Okay, so Laplace Transform ni untuk chapter 3 ni adalah termasuk di dalam course outcome tu dan di dalam kita punya course planning, iaitu kita belajar macam mana kita nak apply secara betul analytical method untuk kita solve first, second order differential equation dan juga Laplace Transform menggunakan appropriate techniques. Okay. Okay, dari segi definisi pula, Laplace Transform ni adalah integral transform untuk kita transform a function of a real variable in t. Biasanya kita biasa jumpa kan ft, yt. T ni biasanya kita gunakan untuk mewakili time lah. Okay, kita nak transform function yang ada variable t ni kepada function of complex variable s. Okay, complex yang mewakili complex frequency. So, daripada kita start dengan differential equation yang sebelum ni kita dah belajar, sebelum dalam chapter 1, chapter 2 kita pakai ft, fx kan. So sekarang ni kita tengok kepada function t lah contohnya. Kita start dengan ft, function of t, then menggunakan Laplace Transform kita boleh produce the algebraic equation menggunakan Laplace Transform. So L ni sebenarnya mewakili Laplace Transform lah. And then dalam bracket tu ft, function asal kita. Bila kita buat Laplace Transform of the ft, kita akan dapat fs, large fs. Okay. Tadi small f kalau dalam function biasa t tu, bila dah transform menggunakan Laplace, kita akan dapat large fs. Okay. Selepas kita dah transform function ft asal kita tu kepada fs, seterusnya kita perlulah solve the algebraic equation. Then bila kita dah solve the equation, kita boleh menggunakan inverse Laplace Transform untuk sebenarnya kalau kita nak dapatkan balik function asal kita ft tadi tu. Okay. Kalau yang untuk cycle pertama ni sebenarnya kalau soalan tu dia diberikan ft and then dia kata use Laplace Transform untuk mendapatkan fs kan, use Laplace Transform method. So you guna ft akan dapat fs. Tapi kalau dalam soalan tu memang dah dalam bentuk Laplace, tapi kita nak dapatkan bentuk t balik dalam time tu, kita menggunakan inverse Laplace Transform.
Okay, so dia punya cara tulis dia adalah macam ni lah. Okay, ada L and then to the power of -1. So bermakna inverse Laplace transform of Fs kita akan dapat balik Ft. Okay, so bila kita dah buat inverse Laplace transform, kita akan dapatlah the solution to the differential equation in T. Okay, Ft. Okay, katakan kita sekarang kita ada f. Okay, function f. Okay, kita ada function f. Okay, let f be a function of t. So, akan jadi ft. And define over 0 until infinity. So, the Laplace transform of this function ft kita akan dapat daripada Laplace cara kita tulis adalah L ni Laplace transform ft kita akan dapat tadi saya cakap akan dapat large fs kan. So dari segi definition yang pula untuk dapatkan fs adalah integral of ft tadi tu yang didarabkan dengan exponential to the power of minus st dan integrate daripada 0 hingga infinity. Okey. Jadi, the Laplace transform untuk ft ni kita boleh dapatkan daripada yang inilah. Okey, ni saya kotakkan ni. Okey. Okey, so sekarang kita tengok contoh pertama untuk Laplace transform. Katakan soalan dia minta kita cari Laplace transform untuk function ft, tu ft sama dengan t. So maknanya kita substitute nanti function ft itu sebagai t. Okey, bila soalan dia minta cari Laplace transform for ft sama dengan t. So caranya adalah iaitu solutionnya adalah ni solution dia lah. Okey. Solutionnya kita kena masukkan tadi saya dah tunjukkan definition untuk function Laplace transform yang ini kan. Okey, yang ini. So sekarang kita masukkan equation ni ke dalam soalan tadi. Okey. So fs dari segi definition kita akan dapat integration of 0 until infinity. Okey, untuk exponential minus st ft dt. Dan sekarang dalam soalan diberikan function ft adalah t. So kita gantikan value ft ni sebagai t. Okey. Bila kita gantikan ataupun substitute ft sebagai t, jadi sekarang instead of ft, function fs tadi tu akan jadi, katakan kita start integration daripada 0 hingga n dulu large N. So tadi exponential minus st kekal, and then ft tu kita tukar jadi t and then dt. Then sekarang kita boleh tengok yang bahawasanya bentuk ni kita dah pernah jumpa kan sebelum ni. Okey, integration yang kita boleh gunakan kita boleh buat by part. Okey. So sekarang kita nak selesaikan soalan ni, kita jadikan anggap t tu sebagai u dulu. Okey. Let u equals to t and then dv adalah exponential minus st. Okey. T ni adalah u and then exponential minus st ni sebagai dv. So sekarang kita nak tengok yang fs ni dah jadi bentuk yang ini kan. So sebagai ulang kaji saya tunjuk secara detail sikit lah. Okey, macam mana nak dapatkan equation yang ini. Okey, tadi kan kita dah gantikan kan kita ada equation 0 hingga n exponential minus st darab dengan t dt. Sekarang kita ada benda tu. Okey. And then kita dah substitute t sebagai u. So u adalah t. So maknanya kalau nak cari differentiation of u, kita akan dapat 1 kan. Okay, and then dv kita define dv pula tadi kita define sebagai exponential minus st.
So, kalau kita nak dapatkan V, kita kena buat integration for the exponential minus ST ni. So, kalau you lupa, you tengok balik table untuk integration. Bila kita integrate exponential minus ST ni, kita akan dapat exponential minus ST yang dibahagikan pula dengan minus S. Okay. Okey, so bila dah dapat tu, kita gantikanlah ke dalam value yang kita dapat ni ke dalam equation asal. Okey, kalau kita gantikan ke dalam equation ni, integration of kita dapat tu, kita kan kalau integration by part, okey, first kali UV kan, UV. So sekarang U adalah T. So T. And then darab dengan V. V kita adalah exponential minus ST bahagi dengan minus S kan. So U V. And then kita minus dengan integration of U prime V. U prime kita dapat tadi 1. So 1 tak payah tulis, tak, boleh biarkan je lah. Kalau kita darab pun tak membawa apa-apa makna sebab akan dapat value yang sama. So kita tulis je V. So V adalah kita dapat tadi kat bawah ni exponential minus ST bahagi dengan minus S. Okay, so darab dt lah. dt kat sini jangan lupa. Okay. Lepas tu kita, supaya senang nampak, kita ubah sikit dia punya cara tulis tu. So T exponential minus ST bahagi dengan minus S. Okay, kita keluarkan minus S tu akan jadi plus 1 per S, integration of exponential minus ST dt. Okay. So dah dapat tu. Sekarang ni kita hanya nak hilangkan integration tu, kita hanya perlu integrate exponential minus ST sahajalah. Okay, so kalau kita integrate, kita akan dapat yang ni tadi tu, kita akan dapat T exponential minus ST bahagi dengan minus S tambah dengan 1 per S yang didarabkan dengan integration of minus ST kan. So kita integrate, kita akan dapat exponential minus ST bahagi dengan minus S. So kita dapat samalah dengan yang ini tadi kan. Cuma sebab soalan tu ada, dia berikan value integrate dari mana ke mana. So kita kena, untuk gantikan ke dalam soalan balik, kita kena buat macam ni lah. Fs. Okay. Fs adalah macam ni. Kita salin balik. And then kita letak value integration dari mana ke mana. Okay. Simple je kalau kita buat pelan-pelan. Jangan kalut sangat. Okay, kalau kalut saya pun kadang boleh tersilap juga. Okay. Jadi kita letak dia punya integration tu dari mana ke mana. So sekarang kita tengok kosong hingga n dulu kan. Okay. Okay, so dah dapat. So boleh kita boleh compare sama kan apa yang ditulis dalam ni lah. Sama kan. Okay, tu saya nak tunjuk secara detail lah. Okay, sekarang tadi kita gunakan limit n kan. So sekarang kita nak substitute the limit n tu, tukar jadi infinity. Okay. I mean bukan tukar n kepada infinity, maknanya substitute lah. Okay, sekarang value n tu adalah infinity. Okay. Okay, bila kita dah substitute value n tu kepada infinity, so fs tu tadi kita gantikanlah value tu, kita akan dapat lah. Okay, you cuba tengok satu persatu, you gantikan value tadi tu. Value sekarang kita try t tu tukar kepada n dulu. Okay, tukar t kepada n dulu, kita akan dapat lah semua ni. You akan cuba. Dan yang saya tandakan ni sebab tertinggal bracket, saya tulis balik lah. Okay, cuba. So yang bracket yang ni, and then tolak yang dalam bracket ni. So you akan dapat ni
Okay, dapat ni. And then apabila n tadi, value n ni menghampiri infinity. Okay, bila menghampiri infinity, kalau n tu menghampiri infinity, kita akan dapat, terus kita akan cancel out yang dalam bracket yang ini. Akan tinggallah 1/s kuasa 2. Okey, sekarang kita cuba buat soalan ni. Okey, tadi kita tengok Laplace transform untuk ft sama dengan t. Sekarang kita nak tengok function ft yang bersamaan dengan exponential t. Okey, so guna je konsep tadi, sama je. Kita start. Okey, function sekarang kita ada ft sama dengan exponential t. Okey, so untuk dapatkan Laplace transform ataupun boleh diwakili sebagai large fs, kita boleh tulis sebagai integration of 0 hingga infinity exponential minus st ft dt. Okey, tapi sekarang kita function diberikan, okey, ft adalah exponential t. Jadi kita gantikan dalam equation ni nilai ft sama dengan exponential t tu. So sekarang fs akan jadi integration of 0 to infinity exponential minus st darab dengan exponential t, and then dt. Okay, lepas tu sebenarnya okay, kita boleh ni. Okay, sekarang cuba kita try buat infinity tu kita gantikan sebagai n dulu. Okay, okay, kita tengok sebagai n dulu. Okay, so dia akan jadi katalah kita substitute infinity, kita substitute infinity tu jadi n sekejap. Okay, so kita akan dapat fs, large fs, iaitu Laplace transform akan jadi integration of 0 to n exponential minus st et dt, and then kita boleh simplifykan lagi equation ni. Okay, so bila dah jadi macam tu, equation ni akan jadi, okay, kita buat integration, kita akan dapat sekejap, tersilap pula ya. Yang ini bukan minus s tambah 1 macam ni. So bracket ni kat luar. So macam ni. Minus s tambah 1 t minus s tambah 1 kosong hingga n. So lepas tu you dah tahu kan macam mana nak selesaikan. Ini dah belajar ni, masa sekolah menengah dah belajar ni, saya ingat lagi ni. Okay, so belah saya tunjukkan juga. Kita gantikan value n. And then yang kedua kita tolak dengan value kosong kan. So exponential kosong. Okay.
So, equation ni akan jadi tambah 1/S tolak 1. Okay, sekarang kita tukar balik, kita substitute balik N tadi jadi infinity. Jadi equation ni disebabkan N hampir infinity, dah jadi infinity. So, ini exponential minus kan. So, kalau kita masukkan ke dalam value tu akan jadi kosong. So, yang tinggal adalah 1/S tolak 1. So, kita dapatlah jawapan yang diberikan kat sini. Okay, so bermakna Laplace transform untuk ft sama dengan exponential t adalah 1/S tolak 1. Okey, sekarang you dah tahu dah macam mana nak cari Laplace transform menggunakan definition of fs, iaitu Laplace transform. Kita boleh dapat daripada integration yang ini. Okey. Satu lagi cara adalah kita boleh juga menggunakan Laplace table. Okay, Laplace table untuk cari Laplace transform. Tapi kalau soalan tu memang minta you tunjukkan, you solve menggunakan definition seperti yang ini, menggunakan integration yang ini, so you kena gunakan method yang inilah yang baru saya tunjukkan tadi. Tapi kalau tidak dinyatakan perlu untuk berbuat demikian, you all boleh je terus menggunakan Laplace transform ni. Okay, so untuk Laplace transform yang simple kat sini kita tunjukkan. Okay, Laplace transform untuk function ft yang untuk dapatkan fs. Okay, kalau function ft kita adalah a tu boleh jadi value dia 3 ke 2 ke value lah. Okay, sekarang kalau value dia a, the Laplace transform akan jadi a/s. Okay, kalau a value dia tu katakanlah value dia 3, so yang kat sini akan jadi 3/s. Okay, so the next function adalah untuk t to the power of n. Okay, untuk t to the power of n, di mana n boleh mula daripada 0, 1, 2, maknanya ft tu boleh jadi t kuasa 0 maknanya 1 kan, 1. Okay, ataupun ft sama dengan ft sama dengan t kuasa 2. So, dia akan menjadi bentuk n factorial of s to the power of n plus 1. Bermakna, katakan kalau yang function kita ada adalah t kuasa 2. So, kalau t kuasa 2, so the Laplace transform akan jadi 2 factorial bahagi dengan s 2 tambah 1. So, maknanya akan jadi 2 darab 1 bahagi s kuasa 3. So, menjadi apa? 2/s kuasa 3. Okay. And then the next one adalah exponential at. A tu sama dengan saya cakap tadi lah, boleh jadi apa-apa value. Okay, sekarang kalau value dia adalah a, so kita akan dapat Laplace transform dia adalah 1/s tolak a. Okay, so kalau value a tu adalah, sekarang saya kata kalau a tu 2, so akan jadi exponential 2t kat sini. So akan jadi 1/s tolak, dia akan jadi macam mana? 1/s tolak a tu sekarang 2 kan, so akan jadi tolak 2. Okay, and then kalau function kita ft adalah sin at, so Laplace transform adalah a/s kuasa 2 tambah a kuasa 2. Okay, kalau beza antara sin at dengan cosine at, dia punya Laplace transform adalah kalau kita tengok bahagian atas. Okay, kalau untuk sin at, bahagian atas dia adalah a. Kalau untuk cosine, bahagian atas dia adalah s. Okay, kalau bentuk bawah dia sama. Okay, sama.
Sama juga dengan untuk sin H 80 dengan cosine H 80. Apa yang membezakan antara keduanya adalah kita tengok bahagian atas lah. Okay, kalau untuk sin H, atas dia adalah A. Bahagian untuk cosine H, kita akan dapat S. Okay, beza pula dengan sin H, cosine H dengan sin dan cosine adalah dekat bahagian pembawah sahaja, di mana kalau untuk sin dengan cosine tu yang biasa kita jumpa tu dia pakai plus. Untuk sin H, cosine H minus. Okay. Okay, sekarang kita tengok kepada linearity of the property. Okay, katakan kita ada 3 function lah. Kat sini kita katakan kita ada function dua function f, and then kita ada 2 function, satu f function 1, function 2, and then Laplace transform dia kita boleh dapat juga. Okay, di mana tadi kita tengok hanya untuk satu function. Kalau kita ada 2 function, contoh kita nak tambah atau tolak 2 function tu, so dia punya Laplace transform pun kita sama juga, kita boleh just tambah ataupun tolak terus, bergantung pada soalan tu lah. Kalau soalan tu function tu tambah, kita tambah. Kalau function tu tolak, kita tolak. Okay, and then konsep linearity property ni maksudnya kita, okay, mula-mula kita dapat soalan tu, dia minta kita tambah 2 function ataupun tolak 2 function tu. So apabila kita menggunakan linearity property, kita boleh asingkan function tu. Maknanya kita boleh selesaikan satu persatu. Kalau kita ada 2 function, dia katakanlah kita ada macam soalan tu dia tambah 2 function ataupun tolak 2 function, kita tak semestinya nak kena solve dalam bentuk dia bergabung macam tu. So untuk menyenangkan kerja, kita asingkan. Okay, kita buat Laplace transform untuk function pertama dulu, kemudian kita buat Laplace transform untuk function kedua pula. Okay, kalau untuk yang ada perkali pula darab, contoh ada satu function and then ada perkali kat depan. Contoh perkali, katakanlah sini adalah perkali lah, katakan C tu adalah 3. Kalau katakan kalau C tu adalah 3, so akan jadi kat sini akan jadi 3F kan. So kita boleh keluarkan perkali C tu ataupun 3 tu kat luar, and then kita boleh buat Laplace transform untuk function kat dalam tu saja. So maknanya senang kerja lah kan? Tak payah nak darab-darab daripada awal. Nanti besar nombor dia ataupun kecil sangat kalau nombor tu adalah 1/3 kan. Okay, so daripada sini kita boleh simpulkan yang kalau kita ada addition ataupun subtraction of 2 function ataupun lebih, kita boleh solve secara separate, secara berasingan. Okay, and then kalau function tu ada constant, kita boleh separate the constant. Kita keluarkan dulu, then last kali tu barulah kita darab. Okay. Okay, sekarang kita tengok contoh kedua. Okay. Sekarang contoh kedua ni kita nak menggunakan konsep linearity property tadilah. Okey, sekarang kita tengok function ni. Sekarang kita ada function ada 3. Okey, function pertama 1, function kedua adalah 5 exponential 4t. Function ketiga adalah minus 6 sin 2t. Disebabkan dia adalah hasil tambah atau hasil tolak untuk ketiga-tiga function, menggunakan konsep linearity property tadi, kita boleh asingkan ketiga-tiga function ni untuk kita dapatkan Laplace transform untuk setiap function. Disebabkan yang pertama sekali, yang first function adalah yang satu ni kan, so kita asingkan jadi Laplace transform of 1. And then function kedua adalah 5 exponential 4t. So kita asingkan jadi Laplace transform of 5 exponential 4t. And then ketiga, function dia adalah minus 6 sin 2t. So Laplace transform pun adalah minus Laplace transform of 6 sin 2t. Jangan tertinggal minus tu pula. Itulah menyebabkan biasanya salah. Kalau ada minus ni asyik tertinggal je. Okay. Dalam kehidupan kita memang perlu menghilangkan kenegatifan dalam hidup kita, tapi dalam maths negatif itu penting. Okay. Jangan lupa pasal negatif. Negatif itu perlu. Okay. Okay. So daripada table tadi yang saya tunjukkan tadi, okay, kat sini pun ada table ni. So Laplace transform untuk function 1. 1 tu untuk value
kita sebenarnya ganti dekat value A ni lah. Okay, A sekarang dia adalah value 1. So function Laplace transform kita akan dapat A ada 1 kan. So 1 per S. So kita dapatlah 1 per S. And then the next tadi yang kedua ni, function kedua kita ada perkali 5 kat depan. So 5 tu kita keluarkan, letak kat depan, and then kita buat Laplace transform of exponential 4t. So tinggal yang tu kan. Okay, so exponential 4t ni kita tengok dekat exponential 80 ni. A tu dah jadi 4 sekarang. So exponential 4t. So kat sini Laplace transform dia akan jadi 1 per S tolak 4. Senang kan. Senang hidup. So tadi ada perkali 5. So instead of 1 per S tolak 4, kita akan darab dengan 5 tu. So akan dapatlah 5 per S tolak 4. Dan seterusnya yang seterusnya adalah, okay, tadi yang ini bersama ada perkali 6 kat depan. Kita keluarkan perkali tu akan jadi minus 6 Laplace transform sin 2t. So kita hanya perlu cari Laplace transform untuk sin 2t. Okay, sin 2t kita tengok yang sin 80 ni. So sekarang A dia adalah 2. So sin 2t. So kita ganti dekat sini. A tu dah jadi 2. So jadi 2 per S kuasa 2 tambah 2 kuasa 2. Samalah juga dengan 2 per S kuasa 2 tambah 4. And then jangan lupa tadi kita ada minus 6 kat depan kan. So minus 6 darab dengan 2 per S kuasa 2 tambah 4. So that's why kita dapat yang ni. Minus 12 per S kuasa 2 tambah 4. So gabung semua tu kita akan dapatlah jawapan untuk soalan kita. Senang kan? Okay. Okay, sekarang cuba soalan ni pula. Okay, untuk soalan ni you ada 3 function lah. Okay, ni yang pertama. So Laplace transform exponential 4t. Okay. And then yang kedua adalah minus 6 kan. So keluarkan 6 ke depan. Minus 6 Laplace transform of 1 pun boleh. Ataupun nak tulis terus Laplace transform of 6 pun boleh. Samalah kan. 6, minus 6 darab 1 ataupun minus 6 terus bersama. Okay, tambah dengan 5 cosine 2t. So maknanya 5 Laplace transform of cosine 2t. Okay. So yang ini boleh keluarkan 3 Laplace transform exponential 4t. Ini pun tak nak buat macam ni pun boleh. Nak tulis terus. Kalau nak katakan nak tulis minus je kat depan, and then kat dalam ni nak buat 6 pun boleh. Sama je. Okay. Tambah dengan 5 Laplace transform cosine 2t. Okay. Lepas tu kita just gantikanlah value berdasarkan Laplace transform table tadi. So bila gantikan value tu, kita akan dapat ini 3 of 1 per S tolak 4 tolak 6 per S tambah 5 darab dengan S per S kuasa 2 tambah 2 kuasa 2. So that's why last kali kita akan dapat yang ini. Okay. Okay, sekarang kita tengok pula kepada first shifting property. Okay, sekarang kita dah tahu large Fs adalah Laplace transform untuk Ft. Okay, sekarang kita tengok, okay, katakan Fs adalah Laplace transform untuk Ft. Dan kalau Laplace transform untuk exponential At darab dengan Ft, kita akan dapat Laplace transform of S minus A. So sebenarnya ini bermaksud untuk multiplication of function Ft by exponential At
the S need to be substituted by S minus A. Okay, which means that S has been shifted a unit. Okay, so tadi kalau untuk Laplace transform FT kita dapat, okay, Laplace transform untuk FT kita dapat large Fs. Okay, apabila ada perkali kat depan tu, okay, kita darab dengan exponential AT kepada FT tu, okay, dari segi definition first shifting property, yang S ni tadi yang dalam bracket ni dia akan shifted by A unit. Okay, so akan jadi S tolak A. Simple je. Kalau tengok definition memang menakutkan kan? Okay, tapi sebenarnya simple. Okay, tolak dengan A sahaja. Okay, sekarang kita tengok contoh seterusnya. Contoh, okay, kita ada nak cari Laplace transform untuk function exponential 2t darab dengan t. Okay, so sekarang kita tengok A adalah 2, maknanya yang untuk bentuk AT kan. So tadi kita tengok kat sini, mana saya tunjuk balik. Okay, kat sini tadi A kan. So A sekarang exponential 2t, so A sekarang jadi 2, jadi S tolak 2 lah. Okay, okay, so sekarang A sama dengan 2. Okay, A sama dengan 2, FT tu pula adalah T ni. Okay, so nak cari Laplace transform, kita cari Laplace transform untuk FT dulu. Okay, Laplace transform untuk FT, okay, T sebenarnya adalah T kuasa 1. Kalau T kuasa 1, kita tengok dalam Laplace transform table menggunakan bentuk yang inilah. Okay, T kuasa 1. Okay, T kuasa 1. So 1 factorial per S1 tambah 1 kan. So akan jadi Laplace transform 1 per S kuasa 2. Senang ni. Okay, suka sangat Laplace transform. Okay, so untuk cari first shifting properties to find Laplace transform of exponential 2t darab dengan t. So disebabkan A dia sekarang adalah 2. Okay, A dia adalah 2. So termsnya adalah shifted by 2 unit, iaitu S minus 2. So Laplace transform of exponential 2t darab dengan t adalah bersamaan dengan large F S minus 2. So tadi kita dah dapat kalau untuk Laplace transform FT sama dengan T ni, kita dapat 1 per S tolak 2. So sekarang dia shifted by 2 unit. Jadi tadi kita dapat 1 per S kuasa 2 kan. Bila kita darab dengan exponential 2T, the Laplace transform akan jadi 1 per, yang ini ni S ni kita ganti dengan S tolak 2. So S tolak 2 baru di kuasa 2 kan. Okay, di kuasa 2 kan. Okay, untuk example seterusnya kita tengok kat sini untuk Laplace transform for exponential 4t darab dengan cosine t. Okay, kat sini A adalah 4, FT adalah cosine T. Okay, nak cari Laplace transform, kita cari Laplace transform untuk FT dulu, iaitu cosine T. Okay, FT untuk cosine T. So, tengok kepada Laplace transform table. Cosine, alhamdulillah. Sorry ya. Okay, cosine T. Okay, A tu tak ada, jadi 1 kan, cosine T. So, akan jadi Laplace transform dia akan jadi S per S kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Okey. Okey, tu baru dapat Laplace transform untuk cosine T. So sekarang kita nak apply first shifting properties disebabkan ada exponential 2T kat depan. Okey. So bila buat shifting akan dapat F S tolak 4. So tadi kan mula-mula kita dapat Laplace transform untuk cosine T tu kan kita akan dapat S per
S kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 ataupun S per S kuasa 2 tambah 1 kan. Okay, tapi sekarang ada shifting sebanyak 4 unit. Okay, sebanyak 4 unit. Jadi daripada yang ini, okay, kita gantikan value jadi S. Okay, yang S kuasa 2 ni akan jadi S tolak 4 kuasa 2. Okay, tambah 1. Okay, ganti macam tu je. Simple kan? Macam tu. Oops, sorry, saya tertinggal. So, yang atas ni pun S kan? So, yang ni pun kena jadi S tu kena tolak 4 juga. So, jawapan akhir akan jadi S tolak 4. Ni silap ni dalam slide. So, jadi S tolak 4 bahagi dengan S tolak 4 kuasa 2 tambah 1. Okay. So, kat sini pun tadi ini kan dapat kosan kan. So, jadi S tolak 4. Okay. Okay, sekarang you dah faham konsep. You boleh buat try pula soalan ni. Okay, senang je. Sebab yang ni ada T tu terdiri daripada 3 function berlainan. So, cari Laplace Transform untuk setiap satu tu dulu. Cari Laplace Transform untuk T kuasa 2 sama dengan berapa. And then Laplace Transform untuk minus 3 T sama dengan berapa. And then Laplace Transform untuk 5 sama dengan berapa. Senang kan? Kalau untuk 5 tu terus dapat 5 per S. Minus 3T apa? Senang kan? So 3T. So minus 3 kat depan. Laplace Transform of T. T adalah T kuasa 1. So minus 3. Kalau T kuasa 1 kita darab dengan 1 factorial of S 1 tambah 1. So, jadi minus 3 per S kuasa 2. Yang ini kita akan dapat T kuasa 2 akan dapat 2 factorial S kuasa 2 tambah 1. So, kita akan dapat 2 per S kuasa 3. So, kita baru dapat Laplace Transform untuk semua tu adalah Laplace Transform of T kuasa 2 tolak 3T tambah 5. Kita dapat berapa? 2 per S kuasa 3. Lepas tu tolak dengan 3 per S kuasa 2 tambah 5 per S. Okay, nanti kalau ada kesilapan bagi tahu Okay. Okay, betul lah ni kot, tak ada silap. Okay, 2 tambah 5 per S. Okay, so kalau nak gunakan first shifting theory tadi, kita akan tengok A dia berapa. So, sekarang A adalah 3. Kalau A 3 maknanya dia ada shifting sebanyak 3. So, macam mana nak dapat? Cuba solve. Dapat macam mana? Okay, jawapan akhir dah ada kat sini kan. Okay, so cuba buat. Okay. Senang betul Laplace. Sekarang kita tengok pula derivatives of the Laplace Transform. Okay. Dalam derivatives of the Laplace Transform, okay, tadi kita dah tahu dah Laplace Transform untuk ft kita akan dapat sebagai large fx. Okay, sekarang dalam konsep derivatives of the Laplace Transform, katakan kalau ada multiplication ft by the power of t. Kalau kat sini power dia adalah n, kita boleh gunakan formula ni untuk cari Laplace Transform, iaitu di mana formulanya adalah minus 1 to the power of n darab dengan differentiation of for the
nth order derivative okey, bahagi dengan ds kuasa n. So kalau t kuasa 3, kalau ni t kuasa 3, kat sini akan jadi minus 1 kuasa 3. Ini d kuasa 3, ds kuasa 3. Okey. Okey, kita tengok contoh untuk derivative of the Laplace transform ni. Okey, sekarang kita soalan ni ada nak minta kita cari Laplace transform untuk t sin 6t. So bermaknanya kita nak cari untuk Laplace transform of t kuasa 1 sin 6t lah. Okey. Okey, so n, kalau kita tengok kepada definition ni, n adalah 1. And then ft adalah sin 6t. So the ft sama dengan sin 6t. And then daripada untuk sin 6t Laplace transform, daripada table kita akan dapat 6 bahagi dengan s kuasa 2 tambah 36, ataupun boleh juga ditulis sebagai 6 darab dengan s kuasa 2 tambah 36 kuasa minus 1. Okey. So kita kena cari dulu derivative of fs. Okey, so n sama dengan 1. So bila n ni sama dengan 1, so sekarang ni okey, n sama dengan 1. So d kuasa 1f per ds kuasa n lah yang kita buat, per ds kuasa 1 lah. Okey, so akan jadi df per ds kan. So df per ds maknanya kita perlu buat derivation sekali saja. So df per ds. Okey, so fs tadi kita dapat 6 darab s kuasa 2 tambah 36 kuasa minus 1 kan. So first derivative kita boleh buat jadi minus 6 darab dengan s kuasa 2 tambah 36 kuasa minus 2 darab dengan yang kat dalam tu 2s. So akan jadi minus 12s bahagi dengan s kuasa 2 tambah 36 kuasa 2. Ini baru kita dapat df per ds tau. So kita jangan lupa nak darabkan dengan kat depan ni. Okay, sekarang n kita 1, so maknanya maknanya akan dapat minus 1 kuasa 1 kan. So bermakna Laplace transform untuk t sin 6t adalah, tadi kita dah dapat df per ds, sedarab pula dengan minus 1 kuasa 1 ni. Kalau darab minus 1, so ada minus je lah kat depan kan. So tadi kita dah dapat minus 12s per s kuasa 2 tambah 36 kuasa 2. So akhirnya kita akan dapatlah, kan ada tanda, so akan jadi plus. So kita akan dapatlah jawapan ni 12s per s kuasa 2 tambah 36 kuasa 2. Guna cara berbeza sikit je daripada slides yang disediakan previously oleh lecturer lain lah. Okay, itu cara saya. Okay, untuk contoh yang seterusnya ni, untuk cari Laplace transform untuk t sin 2t sama jugalah. Kita tengok, okay, sekarang t tu adalah t kuasa 1 sebenarnya, sebab tu dapat t, so n sama dengan 1. So kita cari Laplace transform untuk sin 2t dulu. So daripada table kita dapat 2 per s kuasa 2 tambah 2 kuasa 2, atau sama juga dengan 2 darab dengan s kuasa 2 tambah 4 kuasa minus 1. And then disebabkan n adalah 1, so kita akan jadi d kuasa 1f. Yang kita perlu cari d kuasa 1f per ds kuasa 1, ataupun sama je dengan df per ds lah. Maknanya kita differentiate sekali sahaja. So df per ds adalah minus 2 darab s kuasa 2 tambah 4 kuasa minus 2 darab dengan 2s. So kita akan dapat minus 4s per s kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Okay.
So jangan lupa kita kena darabkan dengan minus 1 kuasa n. N tu 1. So Laplace transform of t sin 2t adalah minus 1 kuasa 1 darab dengan minus 4s per s kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 ni. So kita dapatlah yang ini jawapan dia. Okey, 4s per s kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Okey, untuk contoh yang ini pula, tadi daripada contoh yang lepas, contoh yang sebelum ni kita dah kira untuk Laplace transform t sin 2t, kita dah dapat dah 4s per s kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Okey, kita dapatkan derivative of the Laplace transform dulu untuk t sin 2t. Lepas tu kita buat shifting. First shifting property tadi yang kita tengok. Okay, sekarang kita tengok exponential 3t. So maknanya a adalah 3. So kita masukkan dalam equation yang kita dapat tadi apabila kita menggunakan derivative of the Laplace transform method. So Laplace transform untuk t exponential 3t sin 2t. Okay, daripada ni S kita ganti dengan S tolak 3 sebab dia ada shifting sebanyak 3 unit. So akan jadi 4 S tolak 3 bahagi dengan S kuasa 2 tu akan jadi S tolak 3 kuasa 2. Okay, tambah 4 dan kuasa 2. Senang kan? Allah, senang sangat ni. InsyaAllah boleh semua dapat buat elok-elok. Okey, ini pula adalah Laplace transform derivative. Okey, konsep dia lah. Okey, untuk first order derivative f prime t, Laplace transform kita boleh dapat daripada sini. Okey, S darab dengan Laplace transform of ft tolak dengan f kosong akan dapat sfs tolak f kosong. Okey. And then untuk second order derivative ataupun Laplace transform dia f double prime t, kita dapat daripada s kuasa 2 Laplace transform ft tolak dengan s f0 tolak f prime 0. Jadi kita dapat s kuasa 2 fs tolak s f0 tolak f prime 0. Untuk nth order derivative, okay, so prime jadi fn t Laplace transform. Jadi S kuasa N Laplace transform of ft tolak S to the power of N tolak 1. Okay. F kosong tolak dengan S N tolak 2 F prime kosong dan seterusnya. Okay. Contohnya kalau untuk third order derivative di mana N adalah 3. Okay. N adalah 3. So jadi 3 N jadi 3. Ni pun jadi 3. Okey, jadi 3. Ini tolak 1 kan? 3 tolak 1. Betul. Dan seterusnya jadi 3 tolak 2. Dan seterusnya. Okey. Ini pula 3 tolak 1. Okey. And then simplified. Ini jadi ni. Ini 3 tolak 2 1 kan. So jadi ni 1 2 kan. F double prime. Itulah. Okay, boleh buat ni. Senang je. InsyaAllah semua boleh buat. Okay, seterusnya kita tengok kat sini nak cari Laplace transform untuk cosine kuasa 2t. Okay, solution menggunakan first order derivative. Okay. Okay, kita dah ada ft sama cosine 2t. And then kita kena cari kita kena cari f prime t dan juga f0 dan juga Laplace transform untuk f prime t lah. F prime t f0. Okay, so f prime t kita buat derivation. Kita akan dapat minus 2 cosine t sin t minus 2 cosine t sin t. So boleh simplify akan jadi minus sin 2t.
And then F0 gantikan T jadi kosong, akan dapat kosong kuasa 2 kosong, so akan jadi 1. And then Laplace transform of f prime t adalah Laplace transform of minus sin 2t, minus sin 2t. Okay, dapat ni. So kita ganti dalam equation Laplace transform of f prime t, so minus 2 per s kuasa 2 tambah 4 sama dengan s darab dengan Laplace transform of ft minus f0 tadi kita dapat 1. Okay. And then kita bawa ke depan, yang ni yang kita belum tahu ni, bawa ke kiri. So tinggal bawa ke kanan, kita kekal kat kanan. Yang minus 1 ni bawa ke kiri, so akan jadi plus 1, tolak dengan 2 per s kuasa 2 tambah 4. And then kita bahagi dengan s untuk dapatkan Laplace transform of ft sahaja. So kita bahagi, akan jadi 1 ni akan jadi 1 per s. Yang ni akan jadi kita bahagi juga dengan s, jadi 2 per s darab s kuasa 2 tambah 4. So finally kita simplifykan, akan jadi Laplace transform of ft itu adalah s kuasa 2 tambah 2 per s darab s kuasa 2 tambah 4. So contoh seterusnya, katakan nak cari Laplace transform sekiranya f0 diberikan adalah 1, f prime 0 adalah 2, and f double prime t tolak 2 f prime t adalah 1. So menggunakan Laplace derivative concept, kita tengok first order derivative macam mana, macam ni kan. Okay. And then second order derivative ni, s kuasa 2 fs tolak sf0 tolak f prime 0. Okay, kalau first sfs tolak f0. So kita substitute Laplace derivative ke dalam f double prime t tolak 2 f prime t sama dengan 1. So f double prime t tolak 2 f prime t sama dengan 1. So kita gantikan kepada kedua-dua belah equation ni lah. So Laplace transform untuk f double prime t ni dapat ni. So kita masukkan value, kita gantikan, okay, bahagian ni. And then tolak 2 f prime t. F prime t ni kita dapat ni, darab dengan sfs tolak f0 sama dengan Laplace transform untuk 1 pula adalah 1 per s. And then kita substitute value yang diberikan dalam awal soalan ni. So s kuasa 2 fs tolak s f0 adalah 1. Kita gantikan value 1. F prime 0 value dia 2. So tolak 2. Tolak 2 sfs f prime 0 2 kan. So tolak mana tadi tolak 2, ini masih dalam bracket. So tolak jadi plus kan. Okay, plus 2 sama dengan 1 per s. So nak cari fs, so simplify akan dapat ni. Kemudian kita boleh pecahkan equation tu menjadi ini. So sekarang you boleh cuba soalan ni lah. Apabila diberikan f0 sama dengan 1 dan f prime 0 sama dengan 2. Okay, ni equation. Cuba macam mana nak dapatkan jawapan ni. Okay, good luck. Assalamualaikum.